terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King CDT akan berkongsi kepada tuan-puan cara melajukan motor Chris 110cc. Jadi King CDT akan kongsi kepada tuan-puan resepi melajukan motor Moderna Chris 110cc. Okey, untuk menjadikan motor tuan-puan laju, tuan-puan boleh menukar blok size 57mm. 57 mana, 53 mana. Untuk menjadikan motor tuan-puan lebih pick-up, tuan-puan boleh tukar Exa Racing sekali. Exa Racing masuk yang cutting standard sudah. Kalau pakai coil racing, pakai coil racing jenama Umar Racing. Okey, kabrito tuan-puan boleh masuk kabrito Umas 28mm. Yang tu memang mancun lah. Memang pick-up top memang rasa power. Lepas tu kalau modal kurang, tuan-puan boleh guna ni lah. Tuan-puan boleh guna Tabletor KS 125. Mana pick-up dengan top dah terasa lebih kurang lah dengan Umas. Tapi Umas ni dia kualiti dia tahan sikit lah lama kan. Jadi seterusnya tuan-puan boleh pakai cam. Cam custom pakai hard ini. Pakai hard. Head boleh tukarkan head standard. Kalau masuk blok 53 tak payah buat payah. Kalau masuk blok 57 ataupun 60 buatlah payah. Head standard boleh pakai lagi. Kalau 53 nak buat bawah pun boleh, tapi jangan besar-besar sangat lah. Kan? Buat ukur, apa ni, buat ikut ukuran dia. Jadi sebenarnya tuan-tuan boleh tukar CDR Racing untuk motor Chris. CDR Racing pakai yang BRT nya. CDT ada sebulan, warranty 1 tahun CDT lagi. Pakai memang akan hilangkan cut off motor tuan-puan lah.
Ni activity on the way. Apa ni? Activity on the way. Nak pergi first bayar customer. Jadi activity bawa motor customer lah. Dia tak ambil lagi. Dia kata pakai lah dulu. Kan? Pakai dulu sebab motor dah lama tak pakai. Jadi dia cuba activity running dulu kan. Saya pun awal-awal pun dah mula buka balik. Kira-kira lah. Jika tuan-puan nak tambah lagi kelajuan, tuan-puan boleh jerok. Untuk 110 boleh jerok. Jerok 4mm. 6mm. Ikut bajet tuan-puan lah. Makin tinggi stroke anda, makin banyaklah modal yang boleh keluar. Kan? Apa-apa pun kita ikut kemampuan kita. Tak ada lah tekanan sangat kan. Tak ada tekanan sangat hidup kita. Kita nak buat motor apa. Ni idola dia. Idola. Idola LC. Idola LC. Idola LC dia. Motor dah buat juga tu. Tu dia buat juga motor dia. Exhaust pun dah lain macam lah. Dia buka kedai makan. Tak silap lah. Tapi macam tu lah. Kalau tuan-puan nak lebih tahan lama long distance, untuk kris 110 boleh pakai bearing ceramic kiri kanan. Yang lain pakai original MTN okey lah. Untuk spek motor tuan. Kan, tak risau lah sangat. Lagi satu, King Trinity nak bagi tip. Kalau macam motor tuan-puan dah lama, contoh motor tuan-puan dah lama tak pakai, tuan-puan boleh lah tutup lubang exhaust dengan lubang carburetor, supaya wap-wap embun dia, air hujan dia tak masuk dalam exhaust lah, ataupun dalam enjin. Takut dalam enjin tu jadi sawat kan. Ada bertahun-tahun yang tu, 10 tahun, 5 tahun tak bawa. Tuan-tuan boleh lah tutup. Untuk carburetor kris ni, untuk motor kris 110, tuan-tuan boleh cubalah resipi yang sendiri bagi tadi. Yang penting penentu kelajuan motor tuan-tuan, kris Modena ni, dia body dia berat sikit. Kalau main highway tu memang king lah. Set betul-betul atas highway dia akan pergi sebab body dia berat. Nak pula jumpa bukit lagi sedap kan, lagi top buka yang panggil gila-gila punya. Sebab body dia berat. Jadi yang paling penting, last kali dah setting exhaust, carburetor, belok, bajet rod kan, contoh bearing dah tukar semua. Tuan-puan last kali tuan-puan set sprocket. Kalau untuk turis spek 57 boleh pakai 15, belakang boleh pakai 33 ataupun 30. Tu untuk motor turis lah, sebab body dia berat sikit. Kalau rasa enjin boleh pergi lagi, limit boleh turun sampai 28 set sprocket. Tu untuk main top lah. Tengok kalau macam bergegar tu ada dua sebab. Satu sebab dia sebab bearing enjin dah goyang, yang tu jadi bergegar kuat tu. Kita rasa macam nak jual lagi padahal tak pun. Yang kedua, tuan-tuan check sprocket. Kalau sprocket tu besar, kecil lah. Jadi gear 4 tu akan rasa rendah sikit kalau pergi. Kalau sprocket besar ni dia mengerang. Macam tu lah. Setakat ini saja perkongsian mungkin sendiri. Jangan lupa solat dan baca Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan butang subscribe di sebelah kanan. Jika nak tengok video King City yang seterusnya, boleh pilih video di sebelah kiri ni. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.